Ya, aku Arina Rahman. Ini Bulldogs Holy Land Part 2. Nak cakap pasal design dengan Amir. Enjoy. Selamat pagi, hari ni first day kita lah. Hujan, so macam mana Amir? So kita layan je, asalkan ada kumpul. Kalau boleh start buat kerja kan. Buat kerja kayu lah ni, buat homework. Yeah. So Amir, macam mana kau boleh start main skateboard first lah? Main Tony Hawk, game Tony Hawk lah. So tahu lagu, tahu trik semua daripada game PS1 lah. List? Tahu. So daripada situ aku minat lah dengan skate. Waktu kecil-kecil aku suka beli skate Revo apa semua. So skate pun dengan budak-budak taman kan. Lama-lama dah jumpa komuniti skate, stay lah skate. Aku pun tanya diorang, kau banyak yang buat design sebab so potong kayu, formwork ni semua kau potong kan. So macam mana kau boleh start dengan benda formwork? Aku start dengan, sebab aku memang ada background buat architecture apa semua kan. So boleh buat drawing lah daripada situ lah. So bila kalau buat building tu macam kau tak boleh main kat situ. Kalau tak aku nak skate, apa-apa semua buat skatepark ke. Memang interest untuk buat drawing lah, skatepark. Design apa semua memang passion. Engkau dulu makan ikan kering, tapi kini bersandar berhawa dingin. Makin lama. So kalau untuk buat transition punya homework, ada 3 je. Untuk atas, guideline atas, bawah ni nanti dengan tepi. So 3 basic homework untuk transition lah. Aku nak cerita kau punya pandangan pasal DIY punya skateboarding ni. Macam mana kau boleh start ni kan? General apa, kau fikir macam mana kau boleh dia start? Interest kau lah, macam dia memang minat dengan benda tu, tapi dia pelik. Kat Malaysia ni tak ada ke orang cuba-cuba nak buat transition punya DIY ke apa. Tak kisah jadi ke tak jadi, yang penting benda tu dah ada. Tapi benda tu tak ada kat Malaysia. So aku compare dengan Southeast Asia punya country lah, macam Indon, Thailand, Cambodia pun ada DIY pun. Kat Malaysia ni macam tak ada ke benda tu. So kita orang dah ada space, dah ada knowledge. So kita proceed lah dengan benda tu. So dia ada space tu penting.
Aku pun macam, oh gila babi kan, korang buat benda apa ramp sendiri DIY tak tahu, kat Pedas kan. Ni pun macam jauh sikit pada KL, tiba-tiba ada tanah sini kan. Sebab selalu tengok macam, ya kita pergi Thailand tengok macam banyak kan. Di sini tak ada, tiba-tiba macam, oh ada gak kat Malaysia kan. Rupanya korang buat ni kan, start sikit apa. Aku dengan Chong dengan Meliza semua dulu lah. Ramai kat dulu yang start. Betapa susahnya kalau hendak mencari macam-macam alasan diberi. Aku tak pernah mengerti. So idea mana kau dapat kau buat corner macam ni belakang ni? Mana Dia kau dapat sebenarnya idea belakang mana ni, ada corner? rumah, situ ada skatepark. Macam contoh dulu skatepark lama tu, korang kalau boleh depan rumah tu skatepark. So bentuk dia memang untuk main depan rumah. Kat dulu sini pun tiba-tiba ada volcano. Dia start dengan kita orang BBQ dekat tempat volcano tu. Guna lepak Guna BBQ DIY je. Skate apa tak ada, tanah kosong ni. Tapi bila dah tengok, oh ni macam boleh buat volcano kan, sebab dia bentuk L benda tu. So transition tu hip volcano kan. Tiba nak ke sini, ada pagar pula. Corner je lah, turun bawah. Sebab kat sini corner ni pun macam PCP-nya corner kan. So macam mana kau macam kau buat design nak corner tu ke bump. Dia tips kau dia, punya idea tiba-tiba nak dapat ke situ kan. dia tips dia pergi skatepark sambil tengok dia punya detail skatepark tu. Aku kadang pergi skatepark menong seorang kan, tengok apa dia punya popping, dia punya transition macam mana dia, kenapa ada line dulu kat sini. Tu ada punya cara kerja dia tu. So aku boleh nampak benda tu. Okay. Oh shit. Thank you Matt. Dapat. Ni lah design dia. Ni Oh, pun ya. pakai bantai je. Janji ada kan. Ni nak buat reference untuk skatepark Holyland lah. Reference je lah. Tapi buat skatepark dia benda akan berubah agak. Mungkin design kau macam ni, bila buat ada idea lain lah, tambah sini lah. Macam tu je. Dia ada reference tu dah okey lah. So ni design dia. Ada corner kat belah sana tu dah sampai pagar kan. Kita orang nak bagi dia corner terus sambung ke skatepark lama. Dia ni skatepark baru lah. So ni so apa yang Mat tengah potong ni untuk homework atas ni. Atas ni radius corner ni. So ni design ni. Dia boleh turn masuk dekat bump ni balik kan. Banyak choice lah. So the blueprint Dia tengah pendingan kepala dalam dia. dalam otak dia. Ni kena potong sikit je. Ikut line. Kau tengok yang sikit tu dalam otak dia tau. Dia tak tulis dalam tu. So he's the one. Show for your eye, dream them you as
transition kena ada plywood, pensel, skru, les dengan sebatang. So kau boleh tebuk kayu 1-2 ni untuk masukkan pensel lah untuk lukis dia punya transition kan. Kalau tak takkan nak freehand lah. Ya. Sekarang kena lebih kurang 3 kaki lah. So in between pensel dengan skru kena 3 kaki lah. Ni untuk pomut lah. So kau dah boleh tarik. Kan ngam ni. Tarik. So tu paling penting lah. Ni dia punya guideline untuk dinding tepi dia. Ya. So kau boleh stop sampai sini lah. So make sure radius sama lah. Tempat yang kau nak tarik semen tu dengan dinding ni, radius dia sama. Ni dia punya transition 6 kaki radius. Tinggi 2 kaki. Okay, jangan kita seterusnya. Lepas buat formwork, selepas habis design punya formwork ni, kita kena fill in dia punya bawah structure tu lah. Tanah ke apa, sampah ke, tong besi-besi ke apa kan. Kita fill dia punya dalam ni. Tapi tinggal ni. Jadi apa yang anda lihat, batu ini beratnya sekitar 80 kilo. 80 kilo. So, tengok. Itu 80 kilo ni. Dulu-dulu datang bertanda, jangan terlupa masa-masa hidup di kandang. siapa sender, siapa ni, Aku keluarkan kereta dulu. baru boleh. Keluar kereta, kita balut satu, kita terus Ngam. balut satu dulu, dan kita start. Sender Bantu dulu baru jadi kerja. naik size lah sebab nak siapkan juga. So, hari ni tadi hujan terus kan. Kena buat satu ni lah at least. Jangan menggigit tangan memberi. Clean as you go. Kau jangan kurang ajar. Nanti makan penambah. Dulu datang menyembah. Tapi kini menjaga. Jangan kau kurang ajar. It's all about fucking radius, man. Radius shit. Engkau dulu makan ikan kering, tapi kini Kita main macam ni. Ini macam. Nampak? Nampak? Level lah. Nampak? Level. Kita tarik. Gap flip. Nak kasih licin? Ayo. bumi ini milik siapa? Ingat. Ni kenapa Chong? Untuk apa? Ni tadi kita basah sangat, so kita bagi dia kering cepat sikit. Oh, dia nak cukup rasa je. Dia lah cukup rasa. So bila kita grind tu dapat rasa garam sikit je kan. So sekarang ni kita biarkan dia kering sikit supaya bila kita tarik pakai trowel tu dia tak, pasir tu tak ikut. So kita dapat licin. Macam tu lah. Dia terus tampal dengan yang simen tu kan. So kiranya bila kita tarik trowel tu pasir yang kat dalam ni tak ikut. Tak ikut. So nanti tak adalah kasar kan. Kita nak sliding kat atas kepak. Betul lah aku bijak paku. Nasib baik pakai kasut van. Kan, so dia tebal sikit tapak dia. Mana tadi dia masuk